Assalamualaikum, terima kasih Dr. Zainal uh, Seperti yang dinyatakan oleh Dr. Zainal Saya Dr. Hazlina, pakar perunding uh, geriatrik uh, Di Hospital Chancellor Tunku Mukhris Atau pusat perubatan UKM kita So, seperti yang tertera di kaca You know, Facebook Live Tuan-tuan uh, dan perempuan semua uh, Topik perbincangan kita pada hari ini ialah Usia emas tips-tips kekal sihat. Okey, bersesuaian dengan uh, kerja saya seharian lah Uh, iaitu saya memang berjumpa sehari-seharian dengan warga-warga emas di hospital sama ada mereka berpenyakit ataupun tidak okay, ini ialah uh, inti parti uh, ceramah saya pada hari ini uh, saya akan bercakap mengenai dunia semakin dipenuhi dengan golongan warga emas saya akan beri bukti-bukti yang kita ada daripada pertubuhan bangsa-bangsa bersatu kita dan sebagainya dan apakah uh, yang perlu kita ambil tahu tentang proses penuaan yang normal so that bila kita ber Uh, bersemuka dengan masalah-masalah uh, penyakit sama ada berkaitan dengan penyakit tua ataupun tidak kita akan lebih tahu sebab kita dah tahu apakah proses-proses uh, yang berlaku apabila seseorang itu menua dan seterusnya saya akan bercakap mengenai apakah prinsip perawatan geriatrik itu sendiri supaya tuan-tuan dan puan-puan semua faham. Uh, sebenarnya kerja saya ni apa yang saya selalu uh, apa apa matlamat kerja saya apabila saya berurusan dengan warga-warga emas dan akhir sekali saya akan bercakap mengenai tips-tips untuk warga emas kita terus kekal sihat. Okey. so, mengenai dunia yang makin menua ni, kita boleh mengambil bahan bukti daripada World Health Organization ataupun pertubuhan bangsa-bangsa satu kita yang telah membuat banyak kajian dan mereka telah menganggarkan di antara 50 tahun, tahun 2000 hingga 2050, penduduk dunia yang berusia 60 tahun ke atas iaitu warga emas dijangka akan meningkat dua kali ganda. Kalau dahulunya tahun 2000 Jumlah warga emas di seluruh dunia lebih kurang 11% Dijangkakan dalam masa uh, beberapa tahun lagi Ia akan meningkat dua kali ganda iaitu 22% Iaitu dalam kata lainnya 1 per 5 daripada jumlah penduduk dunia So banyak kan? Bolehkah, mampukah kita nak jaga mereka ni? Sebab warga emas rata-rata kita tahu mereka lemah, mereka banyak penyakit Mereka akan sering menggunakan perkhidmatan sosial dan juga penyakit kesihatan yang ada di sekitar kita So, mampukah kita dan bersediakah kita dan apakah langkah-langkah yang kita boleh lakukan Untuk kita berupaya menangani masalah-masalah yang datang bersama dengan warga-warga emas yang datang sebagai tsunami ini okay, Ini ialah senario di Malaysia ya So, tuan-tuan dan puan-puan semua boleh lihat pada gambar rajah di depan. Uh, kalau tengok uh, dekat um, ya, apa, uh, uh, statistik yang dikeluarkan oleh Malaysia sendiri pada tahun lepas sahaja kita ada 3.6 juta rakyat yang berusia lebih daripada 60 tahun. Maksudnya 60 tahun mungkin 85 tahun semualah yang lebih daripada 60 tahun. Uh, dan dijangkakan juga pada tahun 2030 Malaysia akan Mencapai status negara menua Maksudnya 15% daripada keseluruhan rakyat Malaysia adalah berusia 60 tahun dan ke atas So kalau kita tengok dalam kereta akhbar yang saya lampirkan tu Tuan-tuan boleh tengok yang uh, warga emas kita pada tahun 2030 akan berjumlah lebih kurang 5.6 juta atau 5.8 juta uh, Mengikut kajian yang berbeza-bezalah So itu ialah satu bebanan yang agak besar kan jumlah yang agak besar mampukah kita nak jaga mereka kalau mereka berjumlah sebanyak itu itu lebih kurang 3 kali ganda penduduk di Kuala Lumpur ni sendiri Okey kalau ikut Ron dan Kahn yang telah melakukan um, research pada tahun 1987 mereka menafsirkan penuaan yang sukses ialah apabila seseorang individu warga emas itu bebas daripada sebarang bentuk ketidakupayaan Ataupun sebarang bentuk penyakit, tapi itu agak mustahil sebab rata-rata warga emas memang ada penyakit comorbid ataupun penyakit yang kronik. ke 70% daripada mereka akan mempunyai sekurang-kurangnya dua bentuk penyakit kronik. So bayangkanlah itu sekurang-kurangnya dua. Yang lebih lagi daripada dua memang banyak. Okey, lagi satu tafsiran yang diberikan oleh Roe dan Cohen kan kan ini. Uh, penuaan yang sukses mereka menafsirkan sebagai apabila seseorang warga emas itu mampu berinteraksi secara bermakna maknanya mereka you know seronok berjumpa dengan orang ramai teruskan bercakap dan tidaklah sampai ke tahap you know kesunyian dan uh, mempunyai ketidakupayaan uh, kognitif yang um, macam orang biasalah sefungsi so, kognitif dan fizikal yang mantap ialah juga salah satu uh, ciri yang ditentukan oleh Rowe dan Cohen pada tahun uh, 1987 untuk menafsirkan uh, apakah itu penuaan sukses. Okey. Penuaan ni sebenarnya adalah satu bentuk uh, proses yang berlaku di dalam susuk tubuh seseorang itu manusia. Okey uh, uh, proses yang berlaku di dalam badan mereka dan ianya adalah satu proses yang universal maknanya semua orang dah boleh terima proses ini akan berlaku kalau orang tu umur dia panjang insyaallah dia akan berubah dalam bentuk uh, mungkin uh, rambut dia dah semakin beruban uh, apa uh, kulit dia dah semakin berkedut dan dia punya otot-otot pun dah semakin mengecut dan mungkin perjalanan pun makin perlahan okey itu maksud dia universal yang diterima oleh orang ramai apa yang kita nampak di luaran dan proses penuaan itu sendiri juga adalah satu proses yang progresif maksudnya dia makin lama makin makin teruk dan makin kalau dulu tahun lepas mungkin tak ada tahun depan dia mungkin dah start ada lupa-lupa ataupun dah ada masalah pergerakan sakit lutut dan lenguh di sana sini so pengkaji dan saintis sendiri sebenarnya kalau mereka nak cari penyebab keman, ke, kenapa seseorang itu menua mereka dah hasilkan lebih kurang lebih daripada 300 jenis teori. Maknanya ada sesetengah tu yang katakan badan manusia ni sejak diciptakan oleh Tuhan memang dah diprogramkan untuk lupus selepas serta-serta waktu. Apa yang kita nampak ketara ialah selepas berumur 30 apa fungsi-fungsi badan sudah makin merosot. Mungkin seseorang itu orang A dia akan lebih merosot daripada segi faktor pergerakan. Orang B pula mungkin dia merosot dari segi faktor kefungsian um, jantung atau paru-paru dah start buat problem. So itu adalah contoh-contoh uh, teori yang dikeluarkan oleh saintis-saintis uh, kita yang cuba uh, mengkaji selidik kenapa orang menua. Okey? Uh, supaya sebenarnya bila dia orang kaji semua ni dia orang dapat tahu macam mana cara untuk mengatasi masalah penuaan yang berlaku dalam uh, tubuh badan seseorang manusia. So lagi satu yang um, yang saya nak tuan-tuan dan puan-puan semua faham ialah golongan warga emas ni adalah golongan yang heterogeneous. Maknanya diorang ni pelbagai daripada usia 60 tahun dan ke atas tu kita tengok macam-macam bentuk manusia. Ada yang dah start jalan bongkok umur 60 tahun, ada yang 80 tahun masih cergas Uh, boleh pergi hiking, boleh pergi naik LRT. So, orang ni pelbagai dan tidak ditentukan oleh orang punya kronologi uh, uh, umur kronologi. So, itu ialah um, genetik cara hidup dan faktor sekeliling adalah contoh-contoh uh, penyebab ataupun etiologi kepada berlakunya perubahan di dalam um, proses penuaan seseorang itu. Okey dari sudut biologi saya nak tambah lagi penuaan sebenarnya terhasil daripada impak kemusnahan atau kemerosotan molekul dan sel sel dalam badanlah macam saya cakap tadi, dia ada tarikh lupus lepas setengah sesetengah waktu ditambah pula faktor luaran, pemakanan kita dan sebagainya. Mungkin proses itu akan berlaku dengan lebih cepat lagi. Dan apa satu lagi fakta ialah kadar yang berlaku dalam kadar perubahan yang berlaku dalam badan seseorang itu berbeza mengikut orang-orang tertentu, ikut pemakanan, ikut, ikut penyakit kronik yang mereka ada. Dan rata-rata perubahan penuaan yang berlaku dalam badan seseorang itu berlaku dengan kadar perlahan. Jadi, kalau tuan-tuan dan puan-puan perasan yang masalah sakit ataupun masalah, um, tak kira lah dalam sistem apa, pencernaan ke dalam sistem susut berat badan ke, masalah jantung, kalau apa-apa masalah berlaku dalam bentuk yang lebih laju daripada orang biasa yang kita lihat, itu mungkin maknanya seseorang itu mempunyai masalah dan segeralah berjumpa dengan doktor untuk mencari penyebabnya. Dan satu lagi proses penuaan ini sebenarnya tidak dipengaruhi oleh umur kronologi seseorang. Maknanya nombor tidak mencerminkan seseorang itu menua yang you know ke arah hujung hayat ataupun dah tak ada harapan untuk dibaiki. Okey, mungkin yang lebih tua itu dari segi umur, dari segi nombor adalah lebih baik daripada seseorang yang nombornya lebih kecil. Okey, ini ialah hasil yang kita rata-rata boleh lihat pada seseorang apabila dia dah makin menua. Uh, satu ialah apabila kita nampak fungsi fizikal dia dah makin merosot Mungkin uh, tahun lepas tak pakai tongkat uh, Tahun ni dah start pakai tongkat kaki tiga okay bila dia dah tak exercise, dia kena penyakit yang baru pula, mungkin 2 tahun lepas tu dia dah start pakai tongkat kaki empat pula. Okey dan mungkin kalau dah teruk lagi tak jaga kesihatan dan tak ada perkhidmatan rehabilitasi dan sebagainya, mungkin seseorang warga emas itu akan terpaksa menggunakan wheelchair ataupun kerusi roda dan memerlukan pertolongan daripada ahli keluarga. So satu lagi ialah Hasil daripada proses penuaan itu sendiri seseorang itu boleh mendapat kemerosotan fungsi mental. Mental ni termasuklah fungsi kognitif atau tahap berfikir seseorang ataupun uh, mental maksudnya dari segi uh, mood ataupun kecenderungan untuk mereka mendapat masalah uh, depression atau kemurungan. Okay, So itu juga agak uh, sinonim dengan warga emas kita. Satu lagi ialah hasil ataupun hasil akhir Apabila seseorang itu menua, ialah uh, mereka akan lebih berkecenderungan untuk mendapat penyakitlah, seperti kanser. Kalau apa, salur darah dah makin keras, jantung pun tak berfungsi dengan elok, mungkin mereka akan mendapat masalah darah tinggi dan juga masalah jantung. Dan akhir sekali, semua orang akan meninggal, akan mati. Itu ialah, you know, the last uh, in the spectrum, the last uh, stop lah bus stop yang terakhir untuk semua orang semua orang akan menuju ke arah mati. So, kalau bagi seseorang yang berjaya mencapai usia tua dan menikmati usia tua, itu mungkin kita boleh anggap sesuatu yang dianugerahkan oleh Tuhan sebab kita boleh merasa usia tua tu. Bukan semua yang tua itu adalah buruk, kita kena bandingkan dengan sesungguhnya orang tu, masa muda pun sudah Um, kena kemalangan jalan raya, uh, terlibat dengan penyakit kanser uh, dan penyakit yang boleh membawa maut dan sebagainya. So kalau tuan-tuan dan puan-puan semua boleh faham dan boleh terima hakikat yang penuaan itu bukanlah satu uh, proses yang perlu kita, uh, you know, perlu kita rasa yang akan menerukkan kita lagi atau membawa kita kepada uh, kecenderungan untuk uh, memerlukan pertolongan kepada orang lain. Sebenarnya kita boleh bersedia, kita boleh lakukan sesuatu daripada peringkat awal seawal umur 40 tahun, 50 tahun. Okay? So, okay. Selain daripada faktor biologi yang kita lihat pada seseorang itu apabila dia menua, sebenarnya apabila kita menua juga, keadaan sekeliling kita juga berubah. Okay? Contohnya, persaraan. Okay, dekat Malaysia, apa umur persaraan 55 tahun, 60 tahun ikut orang dia nak pilih yang mana. Itu pun ialah tanda-tanda yang okey. This is the beginning of a new you know a life a different life. Okey satu lagi ialah mungkin penuaan itu boleh dikaitkan dengan apabila seseorang itu telah uh, tidak mampu lagi untuk memandu sebab sebelum tu dia represent uh, bila dia memandu je dia asyik terlanggar langgar orang atau uh, pergi parking pun dah tak ingat kat mana dia parking kereta. So mungkin tidak sesuai lagi untuk mereka memandu ialah salah satu tanda-tanda yang menunjukkan seseorang itu menuju ke arah penuaan dan satu lagi bila mana orang-orang bandar yang datang ke sini untuk bekerja pada suatu waktu dahulu bila dah sampai ke tahap mereka bersara inilah masanya mereka rasa relaxlah lagi bagus uh, maka mereka memilih untuk berpindah ke kampung itu juga adalah contoh perubahan hidup yang berlaku apabila kita menua. Satu lagi ialah apabila you know kita nampak rakan sebaya kita dah meninggal dunia, pasangan hidup kita juga mungkin meninggal dunia, itu juga adalah salah satu perubahan pola hidup seseorang apabila dia menuju ke arah uh, menjadi usia emas. Okey. Sekarang ni saya nak tuan-tuan dan puan-puan semua sekurang-kurangnya faham apakah tugas-tugas kami sebagai pakar-pakar geriatrik yang ada di dalam Malaysia ini. Sebabnya kadang-kadang kita tak fahamlah yang kita tak merujuk pesakit ke unit-unit geriatrik dan sebagainya. Dan kalau tuan-tuan semua faham yang kalau anak-anak kecil, cucu-cucu ke yang you know lebih senang kalau kita hantar mereka atau kita rasa lega kalau kita dapat hantar mereka untuk perawatan doktor-doktor pediatrik. Maka begitulah juga kalau kita dapat hantar mak ayah kita, datuk nenek kita untuk dirawat oleh doktor-doktor geriatrik kerana mereka lah yang lebih memahami apakah yang berlaku di dalam tubuh badan seorang warga emas itu dengan harapan perawatan mereka juga akan dapat membantu mereka ke arah kefungsian yang sebaiknya ataupun matlamat-matlamat yang lain yang kita ada berdasarkan kajian-kajian yang telah dilakukan yang lebih memberi kualiti hidup yang selesa dan macam-macam lagi lah untuk warga emas kita uh, sebab mereka ini adalah pembela-pembela kepada warga emas. So kalau nak tahu semua tu, saya nak tuan-tuan dan puan-puan semua faham daripada ceramah kita ada pada hari ini apakah prinsip perawatan yang kami ada. Okey. So golongan warga emas ni Sebenarnya adalah golongan beranika macam saya cakap tadi heterogeneous. Mereka pelbagai. Ada yang ada penyakit, ada yang tak ada penyakit. Uh, apa? Ada yang sampai ke umur 96 tahun uh, pun masih boleh berbuat macam-macam you know kayuh basikal erm um, uh, berjoging dan sebagainya. So matlamat utama pekerjaan kami sebenarnya ialah supaya kami boleh mengupayakan warga emas-warga emas kita untuk menjalankan kehidupan seperti biasa dan suara-suara mereka juga kita kalau boleh nak didengari oleh orang-orang uh, macam kita yang lebih muda daripada mereka, okey. Satu lagi ialah prinsip perawatan kita ialah untuk meningkatkan atau mengekalkan kefungsian warga emas maknanya mereka masih boleh menjaga diri sendiri tak perlu pertolongan aa, anak atau aa, pembantu rumah untuk memakai baju untuk pergi mandi kalau mereka ada risiko untuk jatuh sekalipun ada caranya yang kita boleh lakukan supaya mereka boleh mengekalkan kefungsian mereka sebab sebab apa kita nak sangat mengekalkan kefungsian warga-warga emas ni? Ialah sebab bagi mereka itu adalah sesuatu yang penting supaya mereka tidak menjadi terbeban, uh, tidak membebankan kepada uh, ahli keluarga atau anak-anak untuk menjaga mereka dan mereka pun rasa oh, mereka masih uh, boleh menjaga dan mungkin contribute atau memberi manfaat kepada orang lain juga kalau mereka uh, masih uh, hidup di dalam dunia ini. Satu lagi yang tuan-tuan dan puan-puan semua kena faham, apabila kita merawat pesakit-pesakit geriatrik nak tak nak kita kena lakukan dalam bentuk. Uh rawatan multidisiplin maknanya pelbagai disiplin yang berada di dalam hospital ni diperlukan untuk merawat pesakit-pesakit geriatrik maknanya bila kita rawat kita kata perkataan rawat tu bukanlah sekadar merawat penyakit yang kita nampak membuatkan mereka sakit membuatkan kaki mereka bengkak membuatkan mereka sesak nafas dan sebagainya sebabnya bila kita bercakap dari segi penyakit di dalam warga emas ni nak tak nak penyakit mereka akan terkait juga dengan masalah sosial Uh, masalah persekitaran mereka Dan psikologi mereka Bagaimana cara kita berinteraksi dengan mereka Macam mana uh, Anak uh, atau ahli keluarga Dapat menyediakan perkhidmatan pengangkutan ke, Contohnya untuk mereka dapat pergi ke Sedikit fizioterapi Atau mengambil ubat Dan kita juga menjadi seorang uh, Uh, apa, faktor sokongan kepada ahli warga emas ini sorry, kepada warga emas ini untuk dapat keluar dan berjumpa kawan-kawan mereka supaya mereka terus dapat bersosial macam mereka muda-muda dulu so itulah antara contoh-contoh walaupun kami-kami uh, di geriatrik ini tidak banyak menggunakan uh, ubat-ubatan, sebaliknya kami banyak mem mem memotong atau menghentikan ubatan-ubatan mereka. Tetapi saya nak tuan-tuan uh, dan puan-puan semua faham yang rawatan dari segi uh, bukan ubatan juga adalah sangat-sangat diperlukan untuk pesakit geriatrik kita. Okey, salah satu juga uh, fungsi kami berada di sekeliling tuan-tuan dan puan-puan semua ialah kami nak war-warkan dan kalau boleh uh, nak you know tanam di minda semua orang yang kita semua patut melawan segala bentuk prejudis atau diskriminasi terhadap warga emas kita. Kita tak mau apa uh, bila dengar umur 60 tahun ke atas sikit dah tak boleh buat tu, dah tak boleh buat ni. Mesti ada cara untuk mereka masih boleh uh, involve atau mereka masih boleh berkecimpung di dalam apa-apa arena yang orang lain pun buat, tapi dengan cara mereka lah, kita kena sentiasa meraihkan mereka, disebabkan hari inilah kami-kami ini menjadi pembela dan kalau boleh nak juga tuan-tuan dan perempuan yang mendengar ceramah pada hari ini menjadi pembela dan memperjuangkan hak-hak warga emas kita di luar sana kalau tengok dalam gambar tu sendiri mungkin kita tengok uncle yang masih boleh buat teh di kopi tiang punya kedai kan, so itulah yang kita nak pada warga emas kita hari ini dan insyaAllah pada masa akan datang juga sebab kita tahu kita akan menuju ke arah negara menua. Okey, satu lagi saya nak tuan-tuan dan puan-puan semua faham ialah uh, apabila kita merawat atau berjumpa dengan pesakit-pesakit warga emas atau kami-kami ni suka panggil geriatrik, uh, pesakit geriatrik, ialah kita tak boleh menilai seseorang itu sebagai, uh, sebagai oh, pak cik yang ada penyakit demensia tu. Oh, uh, uncle yang ada di dekat nombor 26 tu. Sebaliknya kita you know jad, uh, tahu sebis sedikit latar belakang mereka dan tahu oh ini ialah uncle yang dahulunya seorang cikgu yang dah banyak berjasa dekat kampung dia dan kali ni mesti kalau dia kita boleh you know beli, beri perawatan yang bermaruah bagi dia tak ada sakit-sakit dan berjaya keluar balik mesti anak-anak murid dia yang dah kerja macam-macam sekarang ni akan uh, berterima kasih kepada kita kerana kita menjaga guru mereka so inilah yang saya nak tonton dan puan-puan semua faham Uh, bila kita, bila, bila saya katakan yang kita menilai sesorang individu agak masuk menjangkawi uh, nama penyakit uh, mereka. So satu lagi ialah apabila kita merawat pesakit geriatrik, kita hendaklah selalu mengambil kira baik buruk perawatan kita tu. Maknanya kalau kita dah uh, rasa-rasalah uh, sesorang individu tu datang nampak gaya macam kanser. Okey dah nampak susut berat badan. Ini adalah red flag yang kita dapat selalu bila datang hospital. Dah susut berat badan dalam masa 2 uh, bulan kebelakangan ni. Tak lalu makan sangat. Perlu ke kita buat you know uh, CT scan sana, buat ujian darah sini dan hantar pesakit untuk buat uh, ujian ujian yang berbentuk uh, you know invasif. Maksudnya yang masuk dalam dalam badan mereka sampai membuatkan pesakit itu mendapat kesan sampingan dan sebagainya dan akhirnya bila kita dah tahu kita nak buat apa kita nak bagi pesakit tu menjalani kemoterapi contohnya kalau kita uh, cakap pasal kanser uh, okay? so benda-benda macam ni memang banyak kalau doktor merawat pesakit warga emas kita kena timbal balik betul ke kita nak buat semua ni ataupun kita tanya pendapat pesakit tu sendiri mungkin dia kata pak cik dah hidup lama tak payahlah nak apa Uh, cari sangat-sangat apa bentuk penyakit pak cik janji pak cik dapat keluar dan balik ke rumah pak cik duduk di depan TV pak cik pak cik dah cukup gembira dah so benda macam nilah yang kita yang saya maksudkan dengan mengambil kira baik buruk pelbagai rawatan ataupun um, penyiasatan penyiasatan kita lakukan di hospital sekalipun kita kena um, uh, always berpandukan kepada uh, hasilnya di kemudian hari adakah hasilnya sesuatu yang akan membuat kualiti hidup seseorang warga emas itu makin bertambah teruk ataupun ianya akan memberi kesan yang uh, you know, memberi kualiti hidup yang lebih bagus dan mungkin bagi umur dia lebih panjang sedikit supaya dia dapat uh, meluangkan masa dengan ahli keluarga uh, itu uh, mungkin uh, kita dapat bincang bersama pesakit dan kita membuat keputusan yang sewajarnya okay, satu lagi, uh, kita ni apabila merawat pesakit warga emas kita kena tahu sebenarnya apa yang berlaku dalam Susuk tubuh seseorang warga emas itu. Maksudnya kita kena tahu, kalau macam ni memang semua warga emas akan uh, akan dapat ke? Uh, macam contoh dalam gambar tu kan, bila kita makin berumur, berusia daripada 30 tahun dan ke atas, 1% daripada otot-otot kita akan mengecut. 1% setahun. So maknanya cuba bayangkan, kalau orang tu dah 70 tahun, bermula daripada usia 30 tahun, Dah 40% dah otot dia mengecut. So, kalau otot kecut, kita tahu lah otot ni untuk berjalan, uh, untuk simpan macam-macam uh, jenis uh, hormon you know, uh, dan peng mengawal juga fungsi-fungsi um, yang lain. So, daripada situ kita boleh tahu, oh maknanya kefungsi yang lain tu mungkin juga terjejas dengan Uh, berkurangnya otot di dalam badan seseorang warga emas itu. Selain so, itu dan dalam gambar yang tonton dan pun boleh tihak, lihat di skrin, you know, uh, ketumpatan tulang juga semakin merosot apabila seseorang itu semakin menua, uh, kulit pun dah makin nipis, senang nak apa? senang nak lebam-lebam kalau terlanggar sikit, kalau luka susah nak berhenti tambah pula dah makan ubat yang cair darah, lagilah susah nak berhenti dan mudah lebam dan selain daripada otot bahagian lain seperti otak dan buah pinggang juga dah mula mengecut apabila seseorang itu mencapai usia emas. So tuan-tuan bayangkanlah kalau dah organ-organ ni dah mengecut dah tentu dia punya fungsi juga dah makin merosot. Satu lagi ialah macam saya dah sebut juga tadi Sentiasalah kita mengambil kira pendapat warga emas itu sendiri Apabila kita berurusan dengan tubuh badan mereka Masalah kesihatan tubuh badan mereka tanya mereka apa yang mereka nak, apa yang mereka tak nak dan terangkan betul-betul risiko daripada perawatan kita dan apa yang kita buat dari segi penyiasatan dan tengok pendapat mereka. Mereka setuju ke tak setuju, jangan selalu cakap dengan ahli keluarga. Sebaliknya bercakap dengan pesakit itu sendiri iaitu warga emas itu sendiri. Okey, Ini adalah contoh kita bila kita nak nilai warga emas di dalam hospital lah. Okey, kat klinik pun boleh. Uh, untuk kes-kes geriatrik kita ada objektif borang uh, penilaian yang kita dapat cari uh, masalah atau penyelesaian uh, untuk seseorang warga emas itu melalui cara objektif supaya bila kita nak bercakap dengan warga emas atau ahli keluarga mereka kita tahu apa nak bagi tahu mereka berdasarkan uh, penilaian kita yang ber, uh, ber berunsur objektif ini so contohnya ni macam macam mana pesakit-pesakit yang lain juga kita boleh uh, lihat dari segi uh, demografi mereka maknanya siapakah orang yang terdekat dengan mereka okey Uh, lepas tu kita tengok kenapa dia masuk hospital atau datang ke klinik pada kali ini apa masalah utama dia okey dan uh, sedikit uh, sejarahlah mengenai masalah utama itu uh, uh, masalah utama yang berlaku contohnya macam lupa-lupa kalau lupa-lupa ni uh, contohnya kita bagi uh, kita bagi penerangan dengan lebih lanjut um, yang pesakit ini masih tinggal berseorangan dan keselamatan dia mungkin terjejas disebabkan oleh faktor lupa itu jadi so kita sampaikan benda itu kepada ahli keluarga sebab kita dah tanya dengan telitinya apabila pesakit dirujuk ke klinik kita dan selain daripada itu kita juga nak tahu apakah penyakit-penyakit lain yang pesakit ada sebagai penyakit-penyakit kronik dan apa jenis ubat kemudiannya okay? selain daripada itu kita tengok geriatric syndrome yang akan saya terangkan dengan lebih lanjut lagi selepas ini sebab geriatric syndrome adalah sesuatu yang kami sangat titik beratkan di dalam penjagaan warga emas sebab penyakit-penyakit atau masalah-masalah inilah yang akan membuat warga emas merudum dengan kadar yang lebih cepat lagi kalau kita tak berbuat sesuatu uh, dengannya. So, di antara ini ialah seperti uh, masalah demensia atau lupa-lupa, kemurungan yang rata-rata kita uh, tak cari dan pesakit pun tak komplain dan akhirnya dibiarkan begitu saja sampai penyakit dah jadi melarat. Masalah Uh, kemerosotan fungsi deria lain seperti mata dan telinga adalah sangat penting untuk kita tinjau di dalam seorang warga emas itu masalah uh, buang air besar dan buang air kecil ada ke tak ada pakai pempes ke tak pakai uh, adakah masalah itu berlaku hanya sebab dia sakit lutut sebab tak sempat nak pergi ke tandas on time uh, dan satu lagi ialah masalah ketidakstabilan iaitu hasilnya ialah jatuh so apabila seseorang warga emas itu jatuh ia adalah satu risiko untuk mereka menjadi pesakit yang uh, merlukan pertolongan daripada orang lain. So, saat jatuh sekali dah teruk, kalau jatuh lebih daripada sekali adalah sesuatu yang doktor lebih perlu beri perhatian lagi. Satu lagi kalau pesakit ialah pesakit terlantar, also uh, uh, satu kumpulan warga emas yang kami uh, jaga juga dan mereka ini penjagaan agak lebih uh, ber berlainan daripada warga emas yang masih boleh berjalan dan masih boleh menguruskan diri sendiri sebab rata-rata yang terlantar adalah yang tidak boleh menguruskan diri sendiri dan ada caranya juga bagaimana kita boleh menentukan perawatan untuk mereka supaya mereka kekal uh, sihat, tak ada kesakitan, tak ada sesak nafas dan sebagainya. Okey, Ini adalah sambungan kepada borang penilaian kes geriatrik yang saya tunjukkan yang kita guna di hospital. Kadang-kadang kita perlu tahu juga apakah pekerjaan pesakit itu yang sebelum ini, tahap pembelajaran mereka pada usia muda atau masa mereka di persekolahan dahulu kerana informasi ini adalah penting untuk pesakit-pesakit yang mempunyai masalah demensia. Uh, kerana you know uh, apabila mereka mempunyai tahap pendidikan yang tinggi dan pekerjaan juga adalah yang um, mempunyai kefungsian yang tinggi itu akan menjadi faktor uh, penolong untuk mereka tidak merudum dengan uh, kadar yang lebih cepat apabila mereka sudah mempunyai demensia kalau mereka tidak mempunyai demensia mungkin itu juga akan melindungi mereka daripada mendapat penyakit demensia atau uh, nyanyuk. Pastu uh, kita ambil kira juga um, You know, perumahan seseorang warga emas itu adalah adakah ianya bersesuaian kalau dah duduk di KL rata-rata, uh, ada juga yang duduk di tingkat-tingkat tinggi di kondominium dan apartmen, mungkin tidak sesuai untuk warga emas untuk turun dan pergi uh, senaman di petang hari dan di pagi hari dan sebagainya dan juga faktor sekeliling mereka seperti siapakah ahli keluarga yang tinggal dengan mereka, adakah mereka memerlukan perlindungan uh, perkhidmatan pertolongan dari segi penjagaan kendiri mereka oleh ahli keluarga ataupun pembantu rumah ke contohnya dan juga kita nak tahu tahap uh, penjagaan kendiri yang basic lah Nanti ada borang lain juga saya akan tunjuk Dan selain daripada itu Mesti-mesti kalau seseorang uh, Nak jadi pembela warga emas Hendaklah tahu uh, ubat-ubatan yang diguna oleh warga emas kita uh, Sering kali kita lihat Doktor-doktor yang um, Merawat warga emas ni kita tengok warga emas kita rata-rata mempunyai um, polypharmacy polifarmasi ataupun mengambil ubat-ubatan lebih daripada lima jenis. Ha, itu dah dianggap sebagai polifarmasi. Dan kalau mereka mempunyai polifarmasi ini, satu mungkin sebab dia dah memang ada banyak penyakit kronik atau penyakit komorbid. Satu lagi kadang-kadang kesilapan doktor itu sendiri dan mungkin pesakit atau ahli keluarga sendiri juga. Sebab bila mereka mengambil ubat A katakan, pesakit akan mendapat kesan sampingan ubat A dan um instead of going to uh, doktor yang mula-mula memberi ubat A itu mereka pergi mencari doktor lain sebab mungkin dah segan pergi ke doktor lain dan hasilnya doktor itu memberikan ubat yang baru pula untuk merawat kesan sampingan ubat A tadi okey dan kadang-kadang tak payah pergi doktor pun orang-orang kita ni pergi ke farmasi saja pun dah boleh dapat setengah jenis ubat so ini adalah kesilapan yang kita sering lakukan dan saya harap siapa-siapa yang merawat warga emas uh, ataupun ahli keluarga sendiri cakna tentang hal ini sebabnya You know, uh, senarai ubat tu kalau boleh kena ada bila jumpa doktor. Supaya doktor sekurang-kurangnya setahun sekali kena cek apakah jenis ubat-ubatan dan uh, perlu ke ubat-ubatan mereka sebanyak itu. Kalau mereka sudah mencapai usia yang makin meningkat, mungkin buah pinggang dah tak larat nak tampung ubat-ubatan mereka. Kesan ubat pun mungkin akan bercampur aduk dan tidak mendapat kesan sepatutnya dan juga uh, mungkin kesan sampingan itu lebih teruk daripada hasil perubatan yang diperlukan daripada ubat yang mereka dapat. So, you know sebab itulah um, ubat-ubatan perlu diperiksa oleh doktor yang merawat warga emas. Okey, ini adalah contoh borang penilaian yang kami gunakan lagi untuk menilai uh, tahap kefungsian basic seseorang warga emas ni. Kefungsian fizikal lah maknanya sampai ke faktor makan sendiri ke tak, boleh mandi sendiri ke tak, mandi keadaan duduk pun tak apa, janji boleh mandi sendiri, pakai baju, sikat rambut, cukur, uh, you know, uh, boleh pergi tandas sendiri, boleh basuh sampai bersih, uh, jangan ada sampai jatuh-jatuh. Uh, dan um, boleh you know, ubah kedudukan daripada berdiri kepada duduk, duduk kepada berdiri dan macam mana tahap kefungsian mereka untuk berjalan adakah mereka memerlukan tongkat adakah mereka boleh berjalan uh, you know ke sana kemari dan boleh menaiki dan menurun tangga itu juga adalah faktor-faktor yang kami ambil kira apabila memeriksa dan menilai seseorang warga emas di klinik warga emas okey satu lagi borang ialah untuk menilai uh, kefungsian kognitif atau tahap berfikir seseorang warga emas terutamanya warga emas yang mungkin ahli keluarga tak pasti rasa macam dah ada lupa-lupa boleh tak doktor tolong cek, so ini adalah Um, cara kami memeriksa dengan uh, cara objektif untuk uh, melihat dari masa ke semasa mungkin tahun ni nampak okey lagi tahun depan cek-cek dah makin merosot dan bila tanya pula ada kefungsian yang dah uh, terjejas so masa tu mungkin kita boleh buat diagnosis demensia tapi of course uh, apa saringan perlu dilakukan kita kena buat imbasan otak kena buat ujian darah dan sebagainya sebelum kita capai ke uh, diagnosis demensia itu Okey, ini ialah sindrom geriatrik yang saya pernah cakap tadi. Uh, untuk menerangkan kepada tuan-tuan dan puan-puan, apakah itu sindrom geriatrik dan kenapa kita uh, ambil berat sangat tentang sindrom geriatrik di kalangan warga emas kita. Uh, Okey, mula-mula sekali saya nak cakap sindrom geriatrik itu sendiri adalah masalah ketidakupayaan kronik utama yang berlaku kepada warga emas yang memberi impak kepada uh, fungsi fizikal, mental dan juga sosial seseorang warga emas itu. Ini bukanlah you know, uh, dalam geriatrik ni tak ada penyakit-penyakit tertentu yang uh, uh, yang apa yang menjurus kepada uh, pesakit warga emas saja. Rata-rata penyakit uh, pesakit warga emas mungkin ada penyakit yang berkaitan dengan jantung, uh, berkaitan dengan paru-paru ataupun berkaitan dengan usus. Tetapi bila uh, kami sebagai doktor warga emas yang melihat warga emas sebagai seseorang individu secara keseluruhannya, kita akan menitik beratkan masalah ketidakupayaan kronik yang kita rasa masih ada harapan untuk dipulihkan sebab kita tahu kalau kita tak pulih dia akan semakin teruk dan teruk dan akhirnya menjadi penyakit terlanta menjadi penyakit yang dihantar ke rumah jagaan menjadi pesakit yang uh, memerlukan pertolongan daripada ahli keluarga sampai kena berhenti kerja dan sebagainya okey kalau so kalau kita tahu benda ni mungkin kita boleh elakkan dan berbuat sesuatu uh, dengan masalah-masalah sindrom geriatrik ini So, ini adalah contoh-contoh uh, sindrom geriatrik yang kita ada. Eh. Mulakan dengan fikiran atau minda. Maksudnya, kalau kita nak jaga warga emas, kita kena uh, pastikan aktiviti minda mereka memang mantap. Okay, selalu ada aktiviti dan berkala lah kalau perlu. Uh, dan kalau tak boleh sangat, sekurang-kurangnya masa hujung minggu, kita dah tak ada kerja sebagai anak-anak, mungkin boleh bawa mak dan ayah untuk melakukan aktiviti yang menggunakan minda mereka. Okay, mungkin bawa mereka jumpa kawan, kita keluar makan bersama-sama dan uh, kenapa kita buat semua ini? sebab kita tak mau mereka menjadi tahap uh, sampai ke penyakit demensia satu lagi ia juga boleh bila dia dah ada aktiviti banyak menggunakan minda dia juga boleh uh, mengekang mereka daripada mendapat masalah kemurungan okay? sebab uh, kemur uh, satu lagi kemurungan mungkin tidak ada kena mengena dengan demensia pada mulanya tapi bila dah kemurungan tu set in dan bermula pada seseorang individu warga emas itu, lama kelamaan kalau tidak dirawat, dia juga boleh menyebabkan seseorang itu mendapat demensia kerana kemurungan itu sendiri adalah risiko untuk sakit mendapat masalah demensia. Satu lagi ialah yang kita titik beratkan sangat ialah masalah pergerakan atau mobility seseorang warga emas itu. Kalau boleh seboleh-bolehnya kita nak kekalkan keupayaan mereka untuk berjalan dengan sendiri. Okey, sekalipun menggunakan tongkat, mesti kena buat sendiri juga. Dan ada satu lagi ialah mereka akan ada kecenderungan untuk masalah ketidakseimbangan mungkin disebabkan oleh stroke dah lumpuh separuh badan tapi lumpuh tak teruk sangat tapi kalau kita tak buat sesuatu lama-lama dia jadi keras dan badan tu jadi tak seimbang dan mudah jatuh okey so jatuh ialah salah satu lagi benda yang kita cuba nak elakkan seelak elaknya dan nanti sekejap lagi saya akan berikan tips-tips bagaimana untuk kita elakkan jatuh daripada berlaku kepada seseorang warga emas. Satu lagi ialah mungkin keseimbangan itu disebabkan oleh penyakit Parkinson, uh, mungkin uh, you know negara kita ni kan dah banyak orang yang ada kencing manis, so mungkin ada setengah uh, beberapa jari dah dipotong dan sebagainya, itu juga boleh menyebabkan seseorang warga emas itu uh, boleh menjadi tidak seimbang. Lagi satu ialah sekiranya mereka mempunyai banyak sakit-sakit di bahagian sendi ataupun uh, otot uh, di kaki mereka kerana kaki sangat penting untuk seseorang itu mengekalkan keseimbangan badan mereka. Okey, sindrom geriatric yang seterusnya yang kami sangat titik beratkan ialah polifarmasi yang berkenaan dengan ubat-ubatan seseorang warga emas itu. So macam saya dah sebut tadi, uh, tuan tuan dan puan semua kenalah cakna untuk make sure mak dan ayah atau datuk nenek kita ubat-ubat mereka disemak setahun sekali oleh doktor. Yang mana tak perlu mungkin boleh kurangkan dos dulu dan uh, follow up balik tengok perlu tak uh, stop ubat tu terus selepas itu bergantung kepada apa yang kita nak tengok bacaan darah ke bacaan tekanan darah tinggi ke uh, ataupun uh, simptom yang pada mulanya kita rawat dengan ubat itu kalau simptom tu dah tak ada mungkin ubat-ubatan tu boleh perlahan-lahan kita berhentikan Uh, so itu ialah untuk uh, Elakkan atau kurangkan polypharmacy Ubat lebih daripada 5 jenis Dan satu lagi ialah kita hendaklah beri ubat okay, Matlamat kita bila kita bagi ubat kat pesakit apa? Ialah sebab kita nak Rawat apa-apa komplain yang diberi kepada kita Tapi bila komplain tu dah selesai So masa itulah kita berhenti Ataupun mungkin mula kurangkan dos yang uh, diambil oleh Pesakit tersebut. Satu lagi ialah Sentiasa timbukan kesedaran uh, Ataupun kita Apa? Uh, perkasakan uh, pesakit dan ahli keluarga itu sendiri untuk mereka sedar sebenarnya ubat-ubat yang uh, mak atau ayah mereka ambil tu ialah untuk uh, apa untuk masalah apa sebab rata-rata pesakit kita yang datang kat klinik tak tahu pun ubat tu untuk apa nama ubat pun tak tahu dengan tak bawanya berapa kali sehari pun pasti tak pasti uh, dan sedap je cakap ubat yang berwarna biru bulat dan sebagainya so doktor kalau macam tu memang uh, Susahlah kerja doktor okey satu lagi ialah pelbagai kompleksiti. Maksudnya, bila kita berurusan dengan warga emas ni, uh, rata-rata warga emas kita, macam saya cakap tadi, 70% mempunyai uh, penyakit comorbid atau penyakit kronik. Uh, Sekurang-kurangnya dua. so yang lebih daripada dua pun ada. Uh, dan uh, penyakit kronik ini juga perlu dikawal dan dijaga oleh doktor-doktor yang merawat uh, warga emas. Dan selain daripada itu, kita kena cek juga warga emas ini ada tak masalah kemerosotan deria. Maknanya. Penglihatan dia perlu tak kita uh, hantar uh, rujuk kepada doktor mata pendengaran juga adakah dah semakin merosot perlu tak kita rujuk kepada doktor uh, ear nose dan throat uh, supaya mungkin mereka boleh uh, prescribe uh, alat bantu dengar uh, okey beri, beri uh, pengetahuan kepada ahli keluarga keluarga apa yang perlu dilakukan untuk you know membantu orang-orang uh, tersayang ini untuk menjalani kehidupan seperti biasa walaupun deria dah semakin merosot satu lagi keadaan persekitaran adalah amat penting untuk seseorang warga emas itu menua dengan cara yang sehat dan happy uh, dan uh, perancangan penjagaan lanjutan itu juga perlu dibincangkan bila mereka hadir kat klinik kita kita kena bincang dengan ahli keluarga kalau jadi macam ni apa yang nak kami-kami uh, di hospital ni lakukan kepada mak dan ayah ataupun mak dan ayah lebih suka kalau you know sampai ke hujung hayat pun mereka duduk di rumah dan berlaku apa-apa pun semua di rumah mereka. Satu lagi yang uh, juga kita ambil berat ialah masalah kekucilan. maksudnya uh, incontinence ataupun Uh, terbuang air besar atau air kecil lah, selalunya air kecil bagi lelaki mungkin uh, organ prostate itu dah semakin uh, bengkak apabila mereka menua dan ini akan buatkan dia sikit-sikit uh, rasa nak buang air walaupun jumlah dia kecil dan malam hari juga akan bangun beberapa kali untuk buang air kecil. So ada ubat yang kita boleh beri dan uh, bagi perempuan pula mungkin you know, dah dapat baby banyak masa muda-muda dulu, ada juga latihan fizio yang boleh dilakukan dan kalau perlu mungkin boleh uh, bagi ubat-ubatan mengikut rujakan doktor doktor yang sepatutnya mengikut juga uh, serius ke tak serius masalah mereka. Okey, ini adalah tips untuk uh, lah tips-tips yang saya akan berikan kepada tuan-tuan dan perempuan untuk kita belajar macam manakah cara untuk kita bantu warga emas kita uh, menjadi lebih sihat lagi. Okey, penuaan yang sihat. So satu ialah untuk masalah kecerdasan minda. Kita kena ajak mereka ni berbual. Kita kena jadi seorang yang Uh, memulakan perbualan dengan warga emas kalau kita nampak warga emas tu jenis yang you know pasif je yang segan-segan nak memulakan perbualan so kitalah jadi orang yang memulakan perbualan itu uh, kepada warga emas kita tapi kalau warga emas adalah pendengar saya pada hari ini saya harap warga emas pun tidak segan-segan untuk memulakan perbualan untuk orang-orang muda yang mungkin you know ada otak dan fikiran mereka sendiri so saya nak warga emas juga menjadi seseorang yang memulakan uh, perbualan sebab um, akhirnya um, benefit atau kebaikan itu akan jatuh kepada warga emas itu sendiri kalau mereka uh, mengubah uh, minda mereka dan menjadi seseorang yang ingin uh, menyapa dan berbual dengan orang-orang muda ni. Okey, so kalau kita pula jadi orang muda yang nak menggalakkan warga emas uh, kita you know cergas minda mereka kita bercakap dengan mereka dalam menggunakan bahasa yang mudah terutamanya yang dah ada demensia sikit-sikit so kita kita nak cakap tapi kita guna bahasa mudah pergi depan mata dia cakap depan muka dia Uh, kalau perlu mungkin you know gunakan pergerakan tangan dan sebagainya dan minta pendapat mereka apabila kita tanya soalan uh, selalu meraihkan mereka dan uh, mula bertanya pendapat mereka mungkin petua mereka mereka ni suka bercakap kalau kita dah start cakap dengan mereka orang okay, satu lagi ialah kita gunakan teknologi kalau warga emas yang you know dahulunya seorang CEO ke uh, seorang yang berkelulusan universiti mungkin mereka suka kalau kita gunakan uh, you know perbualan melalui video call ataupun menggunakan um, Uh, WhatsApp video dan sebagainya. Okey, dengar dan tahu apakah topik perbualan yang mereka dengar. So kita cuba dulu tengok apa yang menarik perhatian mereka. Mungkin dahulunya dia orang seorang cikgu. Cikgu biologi pula tu. Suka sangat bercerita pasal murid-murid mereka yang pandai dalam bidang sains. So itulah yang dijadikan topik perbualan apabila kita nak bercakap dengan mereka supaya kita galakkan mereka bercakap. Yang penting kita nak bagi dia orang bercakap dengan banyaknya. Okay, satu lagi ialah cara berkomunikasi sangat penting. Okay, uh, uh, macam mana cara kita uh, pergi meraihkan mereka, ajak mungkin di waktu makan, uh, kita gunakan um, uh, apa, pasangan hidup mereka datang sekali dan sebagainya, Dan tanya pendapat dua-dua ni, so mereka pun rasa mereka diraihkan. Dan lama kelamaan, uh, apa otak yang diguna untuk memberi pendapat dan sebagainya itu pun akan bertambah cerdas. Satu lagi bila kita nak Uh, bercakap dengan warga emas gunakan dengan panggilan yang disenangi atuk ke popo ke uh, pati ke kalau bagi orang India nenek dan juga kita boleh uh, gunakan eh uh, cikgu ke kalau atuk dan nenek itu sangat uh, senang dipanggil dengan panggilan cikgu kerana dahulunya mereka adalah seorang cikgu yang um, Popular lah di sekolah contohnya satu lagi bila kita bercakap selalu perkenalkan diri kita kita ni siapa kenapa kita nak pandai-pandai sangat bercakap dengan warga emas ni so perkenalkan diri kita dulu supaya mereka tidak rasa macam eh siapa ni terjah aja kan nak tanya nak tanya-tanya niat kita mungkin baik tapi cara kita itu mungkin tak kena so satu lagi ialah beritahu latar belakang keadaan sekeliling ni terutamanya untuk warga emas yang ada masalah demensia atau lupa-lupalah kita selalu terangkan kat mereka mereka ni di mana kamu ni siapa dan hari ni hari apa dan kenapa Uh, apa kenapa sekarang ni siang sebab kat luar nampak cerah lagi. So kita uh, terangkan even uh, perkara se basic atau se asas itu. So bercakap dengan perlahan tapi jelas. Okey perlahan bukan nada suara perlahan ya. Perlahan maksudnya satu persatu letakkan barangan penting di tempat yang sama dan mudah dicari. Ini ialah untuk warga emas yang dah ada lupa-lupa. Sebab dia selalu akan kehilangan barang-barang penting mereka. So saya cadangkan kita letak uh, di Uh, tempat atau bahagian yang jelas maknanya kalau nak letak dalam bakul bakul kalau merah di tepi pintu bakul kalau merah di ruang tamu yang uh, pak cik tu selalu duduk untuk menonton televisyen contohnya okay. lagi cara yang kita boleh gunakan untuk kita Uh, cerdaskan minda sesorang warga emas itu kita boleh galakkan mereka main kad gunakan teka silang kata sudoku ke mereka membaca kalau mereka minat dan juga bersenam okey uh, aktiviti fizikal adalah sangat penting untuk kecerdasan minda sesorang warga emas itu dan paling kurang pun kita galakkan warga emas atau nenek-nenek itu untuk buat kerja rumah jangan jadi uh, ahli keluarga yang uh, rasa mereka sayang sangat uh, mak ayah ataupun datuk nenek ini sampai tak bagi buat apa-apa. Itu sebenarnya salah, itu konsep yang salah untuk warga emas kita. Kita perlu bagi mereka membuat kerja-kerja walaupun simple sebab semua pergerakan itu memerlukan pemikiran sebab dia nak atur barang kat mana, nak letak barang kat mana itu memerlukan mereka untuk berfikir dan pergerakan itu juga akan menggalakkan mereka untuk menguatkan tulang, menguatkan otot dan juga sendi-sendi pun takkan jadi masalah di kemudian hari. Okay. Lagi tips untuk kita cerdaskan minda warga emas itu ialah contohnya bila kita nak you know, minta dia orang buat apa-apa kerja untuk kita pastikan kita benarkan mereka berehat okey buat sikit berehat buat sikit berehat jangan terlalu banyak apabila bercakap tu banyak sangat benda atau keterangan informasi soalan dalam satu masa dia pun dah jadi pening dan keliru apabila kita banyak sangat soalan dan informasi pada satu masa satu so, lagi kita selalu galakkan mereka tanya lagi dan tanya lagi penceritaan tentang memori lama. Andai katalah seseorang warga emas itu mempunyai masalah lupa-lupa yang perkara baru, uh, uh, iaitu benda yang berlaku apabila seseorang itu mempunyai demensia, maka kita galakkanlah mereka untuk bercerita benda-benda lama, memori lama apa yang mereka lakukan pada waktu mereka bekerja dahulu, apabila anak-anak membesar. Uh, semua-semua so ini kita jadikan uh, kita jadikan bahan untuk kita menggalakkan mereka bercakap. So apabila bercakap juga kita kena pastikan yang dia pakai kacamata mereka, mereka pakai alat pendengaran untuk menggalakkan komunikasi yang uh, betul. So beri cukup masa untuk warga emas memberi balasan juga. Jangan terlalu cepat nak balasan. So apabila kita cakap pasal minda ni, saya nak juga memberitahu tuan-tuan dan puan-puan semua apakah tanda-tanda yang boleh ada apabila seseorang tu yang kita, uh, ada demensia. Maksudnya dia dah ada Uh, penyakit, okay. demensia ini adalah sejenis penyakit dan 60 hingga 70% daripada penyakit demensia adalah diakibatkan oleh Alzheimer's disease dan Alzheimer's disease uh, salah satu faktor penyebabnya adalah umur yang meningkat so tanda-tanda penyakit demensia uh, dia akan lupa perkara-perkara baru, okay. baru makan apa pagi tadi, tanya pukul 11 dah tak ingat dah Okey, dia letak barang kat tu yang jadi letak barang kat mana tak jumpa pun uh, boleh juga menjadi tanda-tanda dimensi sebab benda yang baru berlaku. Dia buat sendiri tapi dia sendiri tak ingat. Satu lagi dia boleh keliru dengan keadaan sekitar dia, tempat ke, masa ke, orang ke, dia dah jadi macam tidak se tidak secekap dia yang dulu. Senang aja. Pap pap pap. Boleh ingat uh, tempat ataupun jalan contohnya nak memandu. Tapi sekarang ni dia dah banyak buat kesilapan. Satu lagi ialah dia masalah dalam mengikuti perbualan. Apabila dia berkumpul dengan sekumpulan uh, orang ataupun ahli keluarga, dia dah rasa sangat-sangat keliru untuk dia ikuti perbualan ni cakap pasal siapa ni. Uh, lepas jadi macam tu ke orang tu dah, jadi apa lepas tu dia dah tak boleh dia tak boleh join in dan dia dah tak boleh bagi pendapat dia sebab dia rasa benda tu terlalu kompleks untuk dia berfikir. Satu lagi ialah apabila kita perasan warga warga emas itu dah mula berubah perangai, berubah personaliti. Kalau dahulunya seorang yang sangat lemah lembut, sopan santun, sekarang dah mungkin menjadi seorang pemarah, mudah emosi dan sedikit-sedikit dah terasa. So ini juga adalah salah satu contoh-contoh tanda-tanda seseorang itu mendapat demensia lagi satu ialah apabila masalah percakapan atau pertuturan pun sudah mula berlaku dan satu lagi penilaian mereka okey kewarasanlah kita boleh kata ataupun rasional mereka sudah dah tak dah tak okey dia dah mula macam um, Marah atau bagi sebab pada benda yang tak betul contohnya Kurang minat terhadap kerja atau aktiviti juga Akan mula berlaku apabila seseorang itu mendapat demensia Maksudnya kalau dulu dia suka berkebun Suka tanam pokok bunga Sekarang ni mungkin dah tak minat Couldn't be bothered Don't care okay? Pokok bunga tu nak mati ke uh, uh, Tak ada orang siram ke Tak payah beli baja pun dia dah tak minat Itu adalah contoh-contoh juga Selain daripada itu dia Um, kerja biasa yang dia biasa buat tu sekarang dah jadi bertambah sukar macam saya bagi contoh tadi uh, membawa uh, memandu kereta uh, mungkin dia dah silap-silap uh, dah tak jumpa jalan dan sebagainya kena tanya orang berhenti ataupun uh, telefon anak untuk dapatkan bantuan untuk arah tujuan yang uh, dia nak bawa kereta tersebut so pada masa itu kita mungkin patut bawa ataupun rujuk ahli warga uh, warga, warga emas tersebut untuk menyiasat lebih lanjut lagi sama ada ini adalah Um, uh, penyakit demensia ataupun tidak dan salah letak barang juga salah satu komplain yang saya dapat banyaklah di dalam klinik saya. So ini adalah contoh uh, otak seseorang punya masalah demensia. So kalau tu, uh, tengok yang belah kanan tu uh, otak yang lebih kecut kan. Uh, itu adalah uh, contoh otak seseorang punya Alzheimer's disease. Terima maaf. Okey sebab otak dia kecut lebih daripada kecut yang bersesuaian dengan umur seseorang warga emas itu. So, warga emas memang otak kecut tapi bila dia ada masalah Alzheimer's disease, kekecutan tu lebih-lebih lagi sampai uh, di ruang yang ada air di dalam otak kita akan lebih ketara apabila kita buat imbasan otak. Uh, Okey dan kalau kita buat autopsi ataupun melihat di bawah mikroskop uh, bagi orang yang sudah meninggal, seseorang punya Alzheimer's disease juga mempunyai protein-protein yang tidak normal. Uh, di dalam sel-sel uh, otak mereka Di dalam dan di luar sel otak mereka So ini adalah untuk menunjukkan kepada Tuan-tuan dan perempuan bahawa senya, uh, Penyakit demensia itu adalah Sejenis uh, ketidakupayaan mental uh, Bila mana Contoh yang saya ada di sini Ialah borang OKU itu sendiri yang dikeluarkan oleh Jabatan Kebajikan Masyarakat Malaysia kita ni uh, Di mana mereka akan Menyoal doktor-doktor uh, Yang bertugas sama ada Penyakit, uh, pesakit itu Mempunyai masalah dengan keupayaan mengurus diri ke tidak dan uh, keupayaan sosial fungsi sosial mereka bagaimana. So pada saat itu uh, mereka akan uh, dibenarkan untuk mendapat kategori uh, seorang OKU sekiranya mereka punya masalah demensia yang menjejaskan kefungsian sosial dan juga kefungsian kefungsian mengurus diri mereka. Okey, seterusnya saya nak tuan-tuan dan puan-puan semua tahu tips untuk kecerdasan fizikal pula. Kalau tadi kita cakap pasal minda, sekarang kita cakap pasal kecerdasan fizikal. Okey. So mula-mula sekali kalau kita nak tahu apa yang kita nak baiki atau betulkan, kita kenalah tahu uh, tahap orang tu punya keupayaan fizikal pada waktu sekarang ni apa. Okey. Bolehkah mereka bergerak? Bolehkah mereka bergerak dengan keadaan pakai tongkat? Bolehkah mereka bergerak tapi kalau lama sikit dah mengah? Ataupun uh, juga ada tak masalah jatuh-jatuh sejak setahun kebelakangan ini Kalau ada dah berapa kali So benda-benda macam tu kita perlu tahu Dan kita catatkan Dan kita lakukan sesuatu untuk pulihkan Contohnya macam kita tahu dia selalu jatuh Apabila dia uh, pergi ke tandas uh, Tetapi kalau jalan di dalam rumah Boleh pegang-pegang sana sini dia tak ada masalah So kita cek tandas tu. Adakah tandas itu selalu licin-licin Adakah tandas itu ada banyak you know tahap um, lantai yang berbeza-beza ataupun split level dalam bahasa inggerisnya maka kita mungkin boleh ubah suai rumah untuk membantu warga emas itu untuk uh, tidak jatuh-jatuh lagi tapi berbalik kepada kecerdasan fizikal tadi kita mesti nak tak nak galakkan warga emas kita melakukan aktiviti atau pergerakan sungguh pun dalam keadaan pelahan Okay, kita yang jadi penjaga warga emas ni nak tak nak memang kena sabarlah Okey sabar tapi dalam masa yang sama pujuk mereka untuk mereka berjalan sedikit pun tak apa okey tapi uh, kerap uh, berehat kalau perlu dan kita tengok juga kita tinjau warga emas tu katalah atuk kita. Kita tengok atuk tu dia paling banyak tenaga sekali pukul apa? Okey pukul 10 pukul 11 dia dah makan pagi, dia dah rehat sekejap, sekarang ialah paling dia banyak tenaga. Masa itulah kita gunakan betul-betul untuk dia bergerak uh, maksudnya jalankan senaman atau aktiviti fizikal yang banyak sikit. Dan bantu emosi mereka kalau mereka ni dah rasa macam You know, agak stres, agak beremosi, contohnya baru kena strok ke tapi kita nak tolong mereka so kita kena pujuk-pujuk dan kalau dah nampak macam ada gaya kemurungan sebab baru dapat penyakit baru dan rasa macam tak ada harapan dan nak sembuh, pada waktu tu mungkin kita boleh minta pertolongan doktor, mungkin perlu sedikit ubat um you know kemurungan ke dan kita pun banyak bagi kata-kata semangat kepada mereka sebab tu bagi saya uh, sokongan daripada ahli keluarga sangat penting untuk membantu warga emas kita menua dengan cara yang sihat okey uh, satu lagi ialah galakkan teknik yang menjimatkan tenaga so kalau kita nak warga emas tu buat aktiviti fizikal kan kalau boleh ada beberapa tips benda yang kita boleh buat buat supaya dia taklah guna banyak sangat tenaga so kita boleh uh, buat mereka tolak sesuatu instead of tarik kita boleh Uh, galakkan mereka potong bawang ke, ataupun um, apa lagi yang dia boleh buat. Uh, lipat kain ke dalam keadaan duduk, duduk atas lantai ke, duduk atas kursi ke. Tapi dalam keadaan duduk, kerana duduk itu lebih menjimatkan tenaga. Satu lagi kita uh, make sure kita baik, uh, ingatkan orang untuk ubah kedudukan. Mungkin dia dah lenguh kalau duduk dalam satu-satu kedudukan pada masa yang lama. Okay, kita pun kena buat jadual. Okay, kalau kita nak warga emas kita tu, you know, fizikal dia fit dan Uh, terus-terusan dapat uh, berjalan atau bergerak kita buat jadual untuk pada uh, minggu ni contohnya baru lepas kena stroke contohnya minggu ni dia kena target uh, boleh jalan 5 tapak tapi minggu depan kena tambah lagi 5 jadi 10 uh, lepas 10 tu kita boleh bawa keluar dengan kereta pergi ke taman tasik contohnya so bila kita buat jadual macam tu dia pun tahu kata ada orang betul-betul uh, sayang kat dia dan nak dia pulih dan uh, ada jadual yang dia boleh tengok depan mata yang memang you know ada matlamat untuk tiap-tiap uh, pergerakan dia buat tu bukan saja-saja sembrono saja. Okey, sediakan peralatan adaptif kalau perlu untuk mengekalkan kefungsian sesuatu emas itu macam mana yang tuan-tuan dan puan semua boleh lihat dalam gambar dia uh, di kaca sorry di Facebook live tu. Okey, jatuh okay, jatuh macam saya cakap tadi adalah satu masalah yang sangat-sangat penting untuk kita elakkan di kalangan warga emas ni bila dah jatuh kadang-kadang uh, ada pendarahan dalam otak sebab dah ambil ubat cair darah dan of course uh, uh, salur darah dan otak warga emas tu sendiri pun memang nipis eh dia punya lapisan so senang berdarah kadang-kadang ada pendarahan dapat stroke lah pula Lepas tu kalau uh, tulang dah reput, mudah patah Kalau jatuh sikit-sikit pun dah patah Dah jadi masalah baru, dah kena um, operate Letak besi kat dalam Dan mungkin rehabilitasi pun akan mak makan masa yang lama Sebab warga emas apa, apa pun dia memang lemah Dan proses rehabilitasi mengambil masa yang lebih panjang Berbandingkan orang-orang uh, uh, yang lebih muda So jatuh di kalangan warga emas ni sebenarnya banyak sebab okay? uh, Dan uh, selain daripada banyak sebab kita pun kurang kesedaran. Kita ingat warga emas ni kenapa lah dia takut sangat jatuh. Tak ada tak ada masalah yang besar lah. Tapi sebenarnya bagi kami ia ada ia adalah masalah yang sangat sangat besar. Sebab rata-rata 30% daripada warga emas kita jatuh. Okey, 30% 1/3 itu adalah satu perkara yang amat besar. Kalau mereka tidak ada masalah kecerahan seperti patah tulang, pendarahan dan sebagainya, mereka juga akan boleh Uh, berkecenderungan untuk mendapat masalah takut. Lepas tu dia dah takut dah nak berjalan, dia dah takut dah nak bergerak. Lagi susah kita nak pujuk dia. So seboleh-bolehnya kita elakkan mereka daripada jatuh. Dan apabila mereka uh, banyak berehat lepas jatuh tu, uh, katalah contohnya dia lebam sikit-sikit je, bengkak sikit-sikit je dia dah macam nak rehat lama. Lepas rehat tu otot pun dah mula-mula kecut. Okey, satu lagi yang kita tahu ialah apabila seseorang warga emas itu jatuh, dia akan mudah tercedera. Okey kajian pun dah pernah dilakukan sebelum ni uh, apabila mereka membandingkan kemasukan warga emas that means yang lebih daripada 65 tahun dan yang kanak-kanak kurang daripada 5 tahun mereka mendapati yang lebih daripada 65 tahun ini boleh mengakibatkan kemasukan ke ward maksudnya lebih dipandang serius 10 kali ganda daripada uh, golongan kanak-kanak yang berusia kurang daripada 5 tahun maknanya kalau kita selalu tengok cucu-cucu atau anak-anak kita jatuh jatuh mereka ni actually okey saja. Lepas tu dia akan bangun balik dan dia tak, memudaratkan mereka. Okey, tak apa budak-budak kecil jatuh. Tapi bila warga emas lebih daripada 65 tahun jatuh, dua-dua ni datang ke kecemasan yang warga emas ni akan berkecenderungan untuk dimasukkan ke dalam ward dan meneruskan rawatan ke observation ke 10 kali ganda daripada kanak-kanak yang jatuh. Okey, tiga jenis jatuh yang uh, ada pada warga emas kita, satunya ialah yang boleh dijangka. Maknanya yang disebabkan oleh faktor tubuh badan mereka, faktor fisiologi. Mungkin dia uh, tak cukup jari, mungkin dia sakit lutut, mungkin dia dah lumpuh separuh badan disebabkan oleh strok. Mungkin lumpuh tu pun tak teruk sangat tapi still boleh jatuh. So itu me apa? memberikan 78% daripada jumlah kesuruhan jatuh dalam warga emas. Yang keduanya yang uh juga faktor tubuh badan tapi yang kita tak boleh jangka contohnya macam dia kena sawan ataupun dia kena masalah jantung kadang-kadang you know uh, electrical activity kat dalam jantung pun kita tak boleh jangka so tengok-tengok dia perlahan ke pada waktu yang warga masuk tengah berjalan dia dah jatuh so yang tu memang kita tak boleh jangka dan mungkin susah untuk kita elakkan dan yang seterusnya ialah yang tidak disengajakan okey mungkin di, dan rata-ratanya ialah disebabkan oleh faktor persekitaran rumah Uh, ataupun keliling lah kalau warga emas itu seorang yang jenis keluar berjalan di luar itu juga boleh boleh menjadikan faktor warga emas itu jatuh contohnya macam uh, you know tanah yang tak rata uh, ataupun naik bukit sikit ataupun yang um, ada lubang ke lopak ke so itu juga boleh menyebabkan seseorang warga emas itu jatuh secara tidak sengaja tapi kita kena tahu kat sini uh, kebanyakannya Uh, maknanya 78% daripada keseluruhan uh, penyebab kepada jenis jatuh warga emas uh, rata-ratanya ialah disebabkan oleh faktor tubuh badan itu dan kita boleh jangka. So kalau kita boleh jangka maknanya kita boleh buat sesuatu lah kan? Okey. So uh, ada beberapa cara untuk boleh kita kurangkan risiko jatuh di kalangan warga emas. Okey, kalau kita cakap pasal persekitaran, mungkin perabot dalam rumah tu banyak sangat ataupun mungkin banyak sangat benda-benda kecil di sekeliling rumah sampai kan tak ada ruang untuk warga emas itu bergerak dan berjalan dengan tungkat mereka atau kalau tak dengan tungkat sekalipun mereka tak tak adalah macam tempat untuk tersadung ataupun lantai apa karpet yang licin ataupun ada mainan kanak-kanak yang bersepah di atas lantai sebagainya itu juga boleh menyebabkan warga emas jatuh Okey, satu lagi ialah faktor lampu dan alat pemegang. Kalau kita ada sekurang-kurangnya lampu sebab takut warga emas tu bangun di malam hari nak pergi tandas ke nak pergi cari makan ke, kalau tak cukup um, lampu pun juga boleh menyebabkan mereka jatuh dan andai katalah rumah tersebut memang sesuai untuk warga emas, dia mungkin boleh uh, tambah suruh orang tambah tempat untuk warga emas tu berpaut dan berpegang supaya mereka boleh berjalan dengan selamat. Ada uh, ada ekstra stability untuk mereka. Uh, berjalan. Satu lagi ialah kalau mereka uh, boleh gunakan alat uh, yang sesuai seperti kasut ataupun tongkat dan sebagainya untuk bantu uh, mengstabilkan uh, kaki mereka apabila mereka berjalan. Uh, satu lagi, sekiranya mereka ada masalah penglihatan yang dirujuk pada peringkat awal Mungkin kita masih boleh baiki lagi cataract ke uh, you know, Bagi ubat titik mata ke Supaya penglihatan mereka masih uh, cantik dan uh, tidaklah mereka terjejas Apabila nak letak kaki kat mana, tak boleh nak nampak dan sebagainya Satu lagi ialah ubat tahan sakit Bagi warga emas yang punya masalah sakit-sakit sendi ke Sakit-sakit uh, kaki ke disebabkan oleh saraf dan sebagainya Kita ada cara untuk bagi ubat Uh, untuk membantu warga emas itu terus-terusan berjalan tapi tak sampai ke tahap jatuh. Lagi um, satu macam saya sebut tadi juga berbalik -balik kepada pemeriksa ubat warga emas yang boleh menyebabkan warga emas itu mungkin uh, tekanan darah dia rendah sampai dia jatuh, ada setengah tu pening, setengah tu tak pening pun boleh jatuh dan andai kata dia makan ubat darah tinggi terlebih uh, sorry, kencing manis yang terlebih banyak juga boleh menyebabkan uh, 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 apa gula dia rendah dan uh, berasa pening dan mungkin pitam dan jatuh. Dan satu lagi ialah ubat-ubatan yang berkaitan dengan ubat psikiatri seperti ubat tidur sebab warga emas kita banyak yang uh, mengatakan mereka mempunyai masalah tidur dan juga ubat penenang ataupun uh, ubat uh, kemurungan yang boleh uh, ada kesan pensabingannya seperti uh, pening dan mengantuk dan separa, uh, mengantuk dan sebagainya. So, ubat-ubat sebeginilah yang akan menyebabkan uh, warga emas itu jatuh dan kalau tidak perlu mungkin kita boleh uh, review balik ubat-ubat mereka dan Uh, bagi yang perlu sahaja dan boleh mungkin boleh kurangkan ubat-ubat yang tidak perlu. Okey, yang seterusnya ialah tips untuk mengatasi masalah kesunyian. Sebab kat luar sana ramai saja warga emas kita yang tinggal berseorangan, mungkin sudah kematian suami ataupun yang setengah tu tak pernah kahwin. Uh, ataupun setengah tu memang uh, dah kematian suami dah banyak tahun pun daripada muda pun tapi lebih gemar atau lebih selesa untuk duduk di rumah mereka sendiri berbanding dengan duduk di rumah anak-anak okey so macam manakah cara mereka-mereka ini uh, boleh mengatasi masalah kesunyian yang mereka alami satunya ialah uh, kalau bolehlah saya nak galak warga emas itu sendiri Memulakan perbualan dengan orang keliling Jiran ke, apabila mereka keluar ke Siapa orang di sebelah mereka Mula bercakap Dan mulakan perbualan Dan duduk sekejap mungkin boleh ajak minum kopi Kalau yang nampak boleh dipercayai Dan you know, Juru jual pun kita boleh apa Memulakan perbualan Kalau kita seorang yang um personalitinya uh, pendiam mungkin kita boleh ubah sedikitlah sebab kita nak mengatasi masalah kesunyian yang kita ada dalam diri kita kalau kita ni seorang warga emas okey mulakan dengan senyuman senyuman itu juga adalah sejenis komunikasi walaupun komunikasi yang tidak ada perkataan ajak ahli keluarga atau kawan-kawan makan ah ha, kalau kita tunggu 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 ahli keluarga atau anak-anak tak pernah pun ajak untuk makan, kitalah jadi orang yang ajak. Kalau teruk sangat kita tak larat nak masak, kita boleh ajak mereka berjumpa di luar dan makan di luar. Okey, makan di kedai. Okey. Satu lagi ialah boleh gunakan hubungan melalui telefon dan social media untuk meneruskan hubungan untuk mengelakkan kesunyian di kalangan warga emas kita. Okey, kitalah jadi orang yang mencari idea-idea begini dan kalau kita adalah pembela warga emas atau golongan lebih muda, ada mak ayah dan datuk nenek yang uh, sudah berusia emas, kitalah menjadi seorang yang meneruskan hubungan walaupun dengan cara sosial uh, social media ataupun telefon, okey. Komen benda yang sepatutnya, okey. Sebelajar so, menggunakan komputer juga satu cara untuk uh, meng, uh, menggalakkan warga emas kita Uh, untuk terus berkomunikasi dan mengelakkan kesunyian melibatkan diri dengan kumpulan komuniti setempat ha ah, jadi apa jadi aktif dalam bersukan pergi ke surau dan jadi AJK surau uh, apa uh, jadi seorang yang buka book club Jadi seorang yang organize ataupun menguruskan uh, trip untuk pergi ke Pulau Pinang ke contohnya so inilah contoh-contoh kita untuk mengelakkan masalah kesunyian di kalangan warga emas kita. So kita tak nak kena kita juga. Tapi kalau anda kata kita adalah golongan muda, kita boleh mengambil idea-idea sebegini untuk menggalakkan warga emas kita menjadi seseorang yang um, aktif di dalam bersosial. So ini saya nak tunjukkan tuan-tuan dan puan, -puan uh, Jabatan Kebajikan Masyarakat di bawah Kementerian Penggunaan Wanita Keluarga dan Masyarakat kita adalah um, jabatan yang terlibat dalam penjagaan warga emas juga okey maknanya kita boleh guna sektor kerajaan yang yang kerajaan kita sediakan untuk menggalakkan warga emas kita aktif dalam bentuk sosial so kita ada pusat aktiviti warga emas okey pusat aktiviti warga emas ni ni kalau tuan-tuan dan puan-puan buka dalam website pun ada Uh, dia merupakan perkhidmatan bercorak pendampingan sosial, lah, reach out dan juga kalau boleh kita nak membangunkan warga emas kita uh, Untuk apa-apa segi pun, uh, banyak universiti juga gunakan pusat-pusat uh, aktiviti warga emas ini untuk mereka jadikan uh, bahan untuk mereka buat kajian tentang warga emas so, Senang sebab mereka berkumpul di satu tempat Ini adalah contoh aktiviti yang mereka lakukan di pawai-pawai di sekitar uh, Malaysia ni ada beberapa pawai Okey pusat aktiviti warga emas dan lain cara pula kalau kita nak uh, mengatasi masalah kesunyian ni kita boleh tulis diary ikut orang tu kalau orang tu memang cikgu dulu selalu suka tulis-tulis ni mungkin kita boleh galakkan mereka menulis diary uh, supaya mereka boleh aturkan uh, uh, jadual untuk sepanjang minggu nak jalan ke nak makan kat restoran ke tengok wayang ke rancang percutian pun kita boleh uh, biarkan mereka menulis dia dalam diary mereka supaya mereka terancang apa aktiviti yang mereka nak buat satu lagi kita sebagai pembela warga emas mungkin boleh tolong sediakan pengangkutan ataupun buk tempat makan untuk mak ayah atau datuk nenek ini keluar dan jumpa kawan-kawan masa sekolah dulu atau masa kerja dulu. Kalau yang bagusnya warga emas ni kalau dia nak naik perkhidmatan awam pun mereka akan dapat diskaun untuk mereka naik kereta api, bas dan sebagainya. Okey, rancang perjalanan juga adalah satu cara yang sesuai untuk galakkan warga emas kita keluar dan bersosial dan mengatasi masalah kesunyian. Bantu orang lain pun salah satu cara juga untuk warga emas kita kekal happy dan tidak sunyi. Maksudnya mungkin dia boleh you know melawat sekolah, tadika ke, jumpa kanak-kanak dan bagi ilmu tentang apa-apalah petu-petu yang dia nak banyak cakap tu dan uh, mungkin juga mereka boleh daftarkan diri mereka sebagai sukarela di mana uh, NGO NGO yang ada untuk bantu contohnya uh, you know budak-budak uh, yang ada masalah um, kekurangan uh, masalah fizikal kelemahan fizikal dan sebagainya. Okey, satu lagi ialah tips yang saya nak bagi ialah tips untuk masalah warga emas yang susah tidur. Mula sekali kita tahu, kena tahu betul ke ada masalah susah tidur. Kadang-kadang warga emas ni salah tafsir. Dia ingat dia susah tidur tapi sebenarnya tidur yang mereka dapat itu sudah mencukupi. Sebabnya esok tu dia bukannya kena pergi kerja ke jaga anak kecil ke. so kalau dia mereka dapat tidur 4 jam sebelah pagi dan mungkin di siang hari pula ada 1 jam lagi tambah Uh, tidur selepas makan atau selepas solat ke Itu sebenarnya sudah mencukupi Asalkan mereka tahu Selepas uh, tidur yang banyak tu Dia tak adalah rasa letih Tak adalah rasa marah, murung uh, Nak meradang dan sebagainya so, Kalau macam tu, maknanya sebenarnya Mereka tidak mempunyai masalah uh, Susah tidur, tetapi andai kata juga Mereka mempunyai masalah susah tidur Ada beberapa perkara yang mereka boleh lakukan Tanpa perlu meminta pertolongan Daripada doktor psikiatri untuk dapatkan Ubat tidur Okey, yang pertamanya uh, cuba uh, aturkan jadual tidur tu, waktu tidur dan waktu bangun tu, hari-hari sama saja supaya mereka boleh latih uh, balik je ke clock uh, mereka atau uh, uh, apa jam di, di di badan mereka untuk uh, tidur pada waktu yang sama. Macam boleh latihlah jadi habit yang uh, yang boleh kekal. Satu lagi ialah mereka boleh mandi dengan air suam sebelum tidur supaya lepas mandi tu ah rasa nak tidur. Okey, rasa lali dan lega macam ah, masuk dalam selimutlah best. Okey, satu lagi ialah padamkan lampu dan tele televisyen. Setengah orang suka kan tengok televisyen, tengok drama selagi tak habis banyak episod tu tak uh, tak tak boleh masuk tidur. So sebenarnya benda tu tak bagus kalau kita dah tahu kita ada masalah nak tidur. So padamkan lampu, tutup televisyen sejam sebelum kita rancang nak masuk tidur. Katalah kita nak masuk tidur pukul 10, pukul 9 kita dah tutup TV dan tutup segala lampu. Mungkin biarkan lampu yang malap sikit-sikit untuk arah ke tandas contohnya kalau kita jenis yang bangun malam untuk ke tandas. Satu lagi mungkin kita boleh alunkan bacaan Quran ke baca buku yang kita tahu. Kalau kita baca buku memang kita akan tertidur. So buku itulah juga yang kita cari untuk kita baca supaya senang je telap lepas tu. Jadikan tempat tidur suatu tempat yang selesa dan nyaman dan mengundang. You know, mungkin tukar cadar, Uh, bagi bau wangi bilik pun ada aircon sikit tak sejuk sangat tak panas sangat uh, apa selesa dan kalau perlu uh, tukar cadar setiap Satu bulan cadar baru pun tak apa janji masalah tidur itu tak akan jadi masalah lagi selepas tu okey satu lagi ialah elak, elak tidur di siang hari Okay, sebab kita tahu dah Kalau dah siang tidur Memang malam tu susah nak tidur lah So kalau boleh yang siang tu Kita banyakkan aktiviti fizikal Elakkan minum banyak uh, air ber, ber, berkarbonat Banyak uh, kopi dan teh Ataupun bagi yang minum alkohol pun Minuman keras Kalau boleh kita nak elakkan Selepas waktu petang Sebab uh, uh, minuman yang macam ni Akan buatkan mereka uh, uh, Segar, bugar Dan mungkin akan ketandas dengan kerapnya Jangan minum air selepas pukul 7 malam Bagi yang kerap ketandas Aktiviti fizikal Siang hari itu memang kena banyakkan lagi supaya nanti dia letih, dia lesu, dia akan tidur dengan nyenyaknya dan dapatkan sinaran matahari. Sebab bila kita dapatkan sinaran matahari ini, um, apa ada melatonin di dalam otak kita pun akan um, berfungsi dengan betulnya. Sebab dia akan betulkan jam di dalam badan kita yang bila dah gelap waktu tidur. Sebab tu kita kena tutup lampu juga dan bila siang hari ialah waktu memang semua orang akan bangun dan membuat kerja sebab tu matahari yang betul bukan lampu ya matahari yang betul itu adalah sangat penting untuk regulatekan balik uh, biological clock dalam badan kita okey satu lagi ialah macam mana kita nak tingkatkan selera makan di kalangan warga emas Okay, kita kena macam extra effort sikit lah, kita kena buat uh, tugasan atau uh, apa kreatif sikit bila kita nak bagi warga emas kita makan dengan banyaknya kita kena make sure makanan itu dihidangkan dengan cantik pinggan cantik kala-kala banyak sikit uh, okay bersih dan nampak menarik macam dekat uh, restoran atau hotel satu lagi makanan yang manis sebenarnya kalau dan perempuan tak tahu lagi sangat-sangat digemari oleh warga emas kita dan kalau kita dah berumur sebenarnya Uh, deria rasa kat dalam lidah kita ni dah makin terjejas kita tak boleh rasa sangat so sebab itulah kita juga galakkan untuk mereka menambah uh, lebih lagi garam uh, dan lebih lagi gula apabila kita membuat masakan kepada warga emas tapi andai kata warga emas tu mempunyai masalah kencing manis atau darah tinggi yang tak terkawal mungkin kita tak bolehlah ambil tips tu kan so kalau, uh, kalau dia ada masalah, yang tu salah satu benda yang kita boleh buat satu lagi kita tahu masa mak, makanan manis memang sangat uh, digemari oleh warga emas dan juga takkan terjejas dari rasa dia. So yang tu yang kita utamakan nak bagi muih uh, ke nak bagi aiskrim ke, so kita boleh uh, fokus yang tu sebab kalau warga emas tu dah macam teruk sangat dari segi uh, makan dia, mungkin uh, sampai ke tahap kita dah tak boleh Uh, tak boleh strict sangat tak boleh uh, apa tegas sangat dari segi apa yang kita nak bagi kat dia nak bagi betul-betul cukup protein betul-betul cukup vitamin tu dan ni tapi sebaliknya kita nak bagi dia isi perut sahaja okey bagi dia ada tenaga sedikit so masa itulah kita dah tak kisah nak bagi uh, kuih ke nak bagi aiskrim ke satu lagi ialah kita kena galakkan mereka makan beramai-ramai okay, makan berjemaah, kongsi makanan, berbual sewaktu makan. Benda-benda macam tu pun secara tak langsung, eh sedar tak sedar dah kena tambah Uh, nasi lagi sebab dah seronok sangat makan beramai-ramai ni. Ambil hidangan kalau boleh untuk warga emas kita, err uh, sikit tapi berulang kali. Maknanya kalau 5 kali sehari pun okey untuk warga emas kita makan. Bukan nak buat macam orang muda 3 kali sehari kena ada makanan hidangan yang besar-besar tu. So kecil tapi uh, berulang kali sebab actually benda ni pun secara tak langsung dapat meningkatkan kadar metabolisme seseorang warga emas kerana kita tahu Warga emas itu metabolisme dia sangat perlahan apabila dia makin tua dengan faktor hormonnya lah, dengan faktor kurang aktivitinya lah. so semua proses yang berlaku proses penambahbaikan proses pembinaan sel-sel baru juga berlaku dengan kadar yang perlahan so dicadangkan makan dengan kerap tetapi sedikit ini boleh membantu metabolisme seseorang warga emas itu Okey, lagi cara untuk kita tingkatkan selera makan saudara warga emas ialah jangan okey, walaupun itu ialah untuk meningkatkan selera tapi ini adalah satu tips yang kita perlu tahu juga iaitu kalau boleh tak nak makan makanan yang diproses, makanan dalam tin, makanan segera sebab makanan-makanan sunyi sebenarnya tak bagus untuk mereka sebab banyak kandungan bahan pengawet, gula dan garam makanan tersebut. Uh, kalau perlu, mungkin kita boleh guna perkhidmatan food panda atau grab food untuk pesan makanan lain. Sebab kita nak duduk berjemaah ah, tapi kita tak ada masa untuk masak dan sebagainya. So, inilah caranya untuk ahli keluarga yang nak jaga warga emas ini boleh buat. Kita boleh order makanan-makanan uh, yang ada di restoran-restoran melalui perkhidmatan food panda dan grab food. Satu lagi, kita boleh banyak kena banyakkan makanan buah-buahan atau kekacang uh, di antara makanan-makanan yang uh, penting tu, makanan hidangan yang lima kali atau tiga kali sehari itu kita kena banyakkan juga makanan-makanan uh, kecil yang berbentuk snack iaitu buah-buahan atau kekacang sebab nak melawaskan kan dan bertambah zat-zat galian dan uh, mineral ataupun vitamin yang uh, diperlukan oleh badan seseorang warga emas. Pastikan tiada masalah radang dan perut atau sembelit ya. Uh, sebab kadang-kadang dia tak makan sebab benda ni tapi kita tak check. Uh, pastikan juga bukan masalah tu kalau ada perubahan yang sangat ketara kepada warga emas kita contohnya susu berat badan atau asyik tak lalu makan dah cuba macam-macam cara tapi tak boleh so kita perlulah rujuk kepada doktor yang bersesuaian ambil makanan berserat uh, sebab nak melancarkan uh, pencernaan badan uh, usus kita dan juga boleh secara tak langsung mengurangkan tahap kolesterol di dalam badan susu warga emas. Okey, uh, bila kita nak tahu uh, tips untuk menggalakkan warga emas itu makan dengan lebih banyak lagi, tapi kita kena tahulah apakah uh, masalah di sebalik seseorang warga emas itu tak makan kan? So ada setengah tu dia jadi masalah sebab dia masalah strok, dia susah nak telan. So sebab itulah dia tak makan banyak. Uh, satu lagi ialah kalau dah ada masalah demensia, lupa-lupa, ataupun uh, dah tahap berfikir yang merasakan uh, tak perlu makan untuk kelangsungan hidup uh, semasa so tu kita akan dapati mereka ini akan men, uh, menghadapi masalah menelan okey kalau telan pun kalau masuk makanan mulut pun mungkin duduk je kat dalam mulut tu dan tak telan ataupun kalau telan mungkin mereka terbatuk-batuk uh, ataupun tersedak satu lagi ialah ubatan juga ubat-ubatan juga boleh menjadi punca kepada seseorang warga emas itu um, um, menjadi ma um, menghadapi masalah susah makan seperti ubat-ubatan darah tinggi ubat jantung juga boleh buatkan sesetengah uh, mulut seseorang itu kering sebab so, warga emas pun memang kelenjar air liur pun dah uh, menghasilkan air liur yang kurang so tambah ubat lagi lagi bertambah kering so bila kering susah nak uh, hadam makanan di dalam mulut dan dalam masa yang sama, ada juga ubat-ubatan yang menyebabkan seseorang warga emas itu kurang selera makan. Kalau terjadi perkara begini, mungkin kita boleh cuba untuk berhentikan ubat itu, tengok uh, sekiranya mereka boleh makan dengan lebih baik lagi dan pada waktu itu mungkin boleh rujuk semula ke doktor untuk minta ubatannya jenis lain. Satu lagi adalah masalah tingkah laku untuk pesakit demensia yang mungkin dah you know strike ataupun dah mogok tak mau makan ah itu juga menjadi isu kepada masalah pemakanan warga emas dan sekiranya juga mereka mempunyai masalah kemurungan boleh menjadi penyebab kepada mereka tidak makan okey apabila kita meninjau warga emas yang mempunyai masalah pemakanan sebenarnya kita tak boleh jadi strict sangat okey kita tak boleh Uh, terlalu fokus untuk betulkan bacaan darah seseorang itu ataupun uh, tekanan darah tinggi seseorang itu sebabnya bila kita dah uh, merawat warga emas ni kita kena jadi lebih uh, longgar okay, target kita kena longgar sikit kita bukan nak halang sangat dia orang dapat uh, penyakit uh, apa, stroke ke penyakit uh, jantung ke uh, kalau sampai ke tahap warga emas tu dah tak boleh makan sangat langsung okey So um, pada tahap itu kita mungkin kena uh, faham target kita, faham matlamat kita bila kita nak rawat apakah yang kita perlukan? Kita nak bagi dia makan lebih banyak ke kita nak dia uh, tak dapat kolesterol yang tinggi. Ha, uh, so kalau benda yang dia minat tu benda bergoreng, so kita bagilah dekat dia daripada dia dah tak boleh makan langsung kalau benda tu yang dia minat. Satu lagi ialah priority menambah kuantiti. Okey? Uh, so dari masa ke semasa kita kena ada target kita apabila kita menjaga warga emas untuk menambahkan jumlah uh, benda yang dia makan tu okey tak boleh macam uh, uh, bergembira dengan uh, kadar yang dia makan kita tahu dah sikit dah kita tahu susuk badan tu ada kita tak ada matlamat pun untuk menambah uh, kuantiti pemakanan seseorang warga emas itu kurangkan karbohidrat dan lemak kalau boleh sebab pada usia emas kita tak perlu dah sangat karbohidrat yang tinggi ataupun uh, makanan yang berunsur lemak yang tinggi sebaliknya kita perlukan lebih protein lagi untuk membina otot-otot dan sedang, daripada protein itu sendiri pun boleh menghasilkan tenaga kepada seseorang warga emas itu okay. punca malnutrisi yang berlaku pada warga emas ini sebenarnya boleh dibahagikan kepada tiga satu ialah faktor sosial uh, contohnya macam uh, perkitaran atau rumah warga emas itu warga emas itu mungkin tinggal uh, berseorangan Tinggal pula di tingkat 26 ke contohnya Susah nak dapat bekalan makanan Dia pun tak boleh nak keluar rumah, nak pergi pasar, nak memasak lagi dan sebagainya So itu adalah contoh faktor uh, sosial ekonomik yang boleh berlaku Yang menyebabkan seseorang emas tu tak cukup uh, nutrisi di dalam badan mereka uh, Kalau kita bercakap dari segi faktor psikologi pula Mungkin macam saya cakap tadi, kalau ada ada demensia Dia tak rasa makan itu satu keperluan Dan mungkin dia juga nak mogok ke sebab dia nak marah kepada sesuatu itu juga boleh menyebabkan seorang warga emas itu tidak mendapat pemakanan atau zat yang secukupnya satu lagi ialah apabila mereka tidak boleh mengawal diri sendiri semuanya nak bergantung kepada orang lain untuk bagi suap kepada ke ke mulut mereka ataupun Uh, menyediakan makanan untuk mereka dan membawa makanan ke depan mereka, itu juga boleh menyebabkan seorang warga emas itu mendapat masalah malnutrisi. Satu lagi ialah sekiranya warga emas itu terlampau memilih makanan. you know, uh, Dia rasa bila tengok tu dia rasa geli ke, dia rasa jijik ke, dia dah tak boleh makan. Uh, dia tengok uh, nasi tak lalu, mi tak lalu, semua tak lalu. Uh, itu juga uh, boleh menyebabkan seorang warga emas itu mendapat kurang zat. Satu lagi ialah faktor fizikal seperti you know um, Pergerakan yang terhad Untuk mendapatkan makanan Macam saya sebut tadi Deria, rasa Dah tak ada Gigi pun tak cukup Nak kunyah Boleh makan bubur je Kalau hari-hari bubur Kita pemuak Satu lagi Ubat-ubatan itu sendiri juga Kesan sampingan Boleh uh, menyebabkan uh, Seseorang warga emas itu Hilang selera makan So kena uh, Rujuk balik doktor Untuk periksa Ubat-ubatan yang ada Sama ada ubatan itu sendiri Yang menyebabkan Seseorang warga emas itu Kurang makan Okay So kita kena tahu juga Macam mana kita nak Bina otot Okey, sebab warga emas nak suruh dia pergi angkat berat dan bina balik otot jadi, you know, berketul-ketul tu memang susah. So, yang kita tahu, tapi yang kita tahu prinsipnya kalau nak bina otot, bina jisim otot, kita kena makanan yang banyak protein dan juga latihan fizikal. Tapi warga emas, kita kena lebih uh, longgar, tak boleh nak strict sangat, tak boleh nak uh, aim yang tinggi-tinggi sangat. Okey, so kita kena... Uh, kalau boleh, kalau nak kira betul-betul Protein yang mereka perlukan dalam sehari-hari Untuk uh, lengkap fungsi protein itu dalam badan Ialah 1 hingga 1.2 gram uh, per kilogram dalam satu hari uh, Keperluan mereka So itu adalah dalam lingkungan 60 gram satu hari Kalau, kalau dia makan 3 kali sehari 60 bahagi 3 maknanya Satu hidangan tu kena ada lebih kurang 20 gram protein uh, 20 gram protein macam dalam gambar yang saya tunjukkan ni yelah uh, seolah-olah sebesar tapak tangan kita dan setebal tapak tangan kita ikan ke telur ke uh, ayam ke ataupun soya bagi orang yang vegetarian uh, itu adalah jumlah protein yang diperlukan setiap hidangan maknanya kalau tiga kali sehari tiga kali sehari lah protein mereka perlukan uh, untuk uh, setiap hidangan okey Okey, satu lagi ialah pastikan yang warga emas tu bersenam dengan cara uh, yang menggunakan uh, jenis aerobik punya senaman, maksudnya yang boleh meningkatkan uh, nadi mereka, membuatkan mereka nafas lebih kencang, itu adalah jenis senaman aerobik. Senaman angkat tangan pun bagus juga untuk otot sebab dia menolak ke, dia mengangkat berat ke dan uh, senaman yang berunsur Membaiki keseimbangan tubuh badan warga emas itu juga adalah perlu. Dan kalau boleh, saya nak sarankan 3 kali sesi seminggu, maknanya boleh pilih dalam tujuh hari itu, tiga hari dia dia adakan 30 minit untuk dia senam untuk kuatkan tubuh badan, tapi lebih bagus lagi kalau dia boleh buat 150 minit seminggu Okey, slide saya yang terakhir ialah rumusan kepada ceramah pada kali ini, prinsip perawatan geriatrik menitik beratkan kefungsian seseorang warga emas dan nak tak nak kita semua kena perkasakan ahli keluarga dalam penjagaan sesorang warga emas sebab a perkasakan ahli keluarga adalah sangat penting untuk warga emas itu terus-terusan menua dengan aa, sihat dan warga emas juga masih boleh kekal sihat dengan cara yang betul okey masih boleh bukan gone case ya. bukan tak ada harapan dan sihatnya warga emas adalah mengikut kesesuaian orang tersebut dan mesti bersikap mahu dan peduli dan nak berubah Uh, uh, dan menerima keadaan mereka seadanya dan uh, menerima dan mahu mengubah demi kelangsungan hidup dan berusia tidak bererti uh, kita kena berhenti dan menyerah dengan keadaan kita. Dengan itu uh, saya itulah slide saya yang terakhir itu saja mungkin kita boleh teruskan dengan sesi soal jawab selepas ini. Terima kasih.